Jangkitan COVID-19 meningkat sejak 3 minggu lalu dengan pertambahan 45% minggu ini. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adham Baba berkata, pada minggu ke-15 terdapat 1,963 kes berbanding minggu ke-14. Kita dapati pada 17 April yang lepas, 21, 372,859 cumulative COVID cases dilaporkan dan pada minggu 15 sebanyak 13,742 cases dilaporkan, bermakna average 1,963 kes sehari, dan ini menunjukkan bahawa terdapat 45% peningkatan cases berbanding dengan epidemiology week 14 yang ke-14 ataupun minggu ke-14. Dan peningkatan kes ini telah dikesan sejak tiga minggu yang lepas. Beliau berkata demikian pada sidang media mingguan Badan Bertindak Imunisasi COVID-19 di Putrajaya. Tambahnya, kes aktif pada 17 April lalu juga menunjukkan 19,094 kes yang mewakili 5.1% daripada jumlah kumulatif kes direkodkan di negara ini. Bagi kes kematian pula, 1,370 kes kumulatif dicatatkan mewakili 0.37%, dan 49 kematian direkodkan pada minggu ke-15 dengan purata 7 kematian sehari. Situasi itu juga menunjukkan terdapat peningkatan kematian berbanding minggu ke-14 dan 15. Beliau turut melaporkan jumlah kes sembuh kumulatif mencecah 352,395 kes, menjadikan 94.5% secara keseluruhan.